Okey, akhirnya saya dah dapat blog dah apa Amir Idris. Ha, tu memang saya punya tujuan daripada zaman dulu lagi. So, ini dia benda yang kita nak review hari ni. Besar. Memang besar gila. Yes, tapi sebelum tu, ini orang bagi teaser dulu. Kan? Okay. Kita bagi teaser dulu, tapi sebelum tu kita nak share dengan semua orang pasal satu gadget terbaru. Okay. Jap, memang saya sampai habis ke duduk macam ni? Mana Amin? Oh, ada. Ini cakap punya. Wah, hajar. Okay, ni teaser dulu. Ini teaser dulu. Nak review tu? Okay, kita nak review. Benda ni satu, bagi saya, is a breakthrough. Oh, okay. Yeah, in orang kata tu, technology for now. Because, apa, selalunya, kita nampak macam kata smartphone. Just flat. I mean, just itu je lah. Okay. Kan? Apa yang kita nampak itu je. Alright. But now, ada beberapa company, especially this one big company, dia dah release satu smartphone yang memang orang kata bagi saya macam teruja lah nak beli, tapi harga macam Yahudi. Geram nampak. Geram sangat sebab tak mampu. So baru-baru ni Samsung baru, oh sorry kantor lah. Okay, Samsung baru je announce satu Samsung eh? Samsung. Okay. Memang harga pun memang Samsung lah. Kan? Dia baru je announce Samsung Galaxy Fold. Full, F-O-L-D, lipat. Yes, F-O-O-L. F-O-O-L, bukan O, bukan F-O-O, memang bodoh. Atau F-O-L-D. F-O-U-L. F-O-U-L. F-O-L-D. Yeah, so asalnya F-O-L-D. So, apa yang menariknya pasal apa smartphone ni, dia masa awal tu, kita akan nampak just, orang kata, smartphone biasa. Oh. Tapi tebal sikit. Okay. Ha, dan juga bila orang kata tu kita masuk satu lagi mode ni, which is apa nama tu dual screen. Alright. Kita boleh flip dan dia terus jadi tablet tablet. Oh, serious? Seriously. Maknanya size dia? Size dia okey, yang depan bila dia fold tu, size dia apa? Oh, gini kan? Yes, 4.6. Okay. Lepas tu bila dia buka, dia jadi 7.3. Yes. So tak kena beli dua device at one time. Yes. So kalau macam kata kita nampak apa-apa dia nak juga kertas tu. Kita nampak kertas ni. Ni. Ah yes. Ah, tak nak ini. Ni okay, best. Okey. Bila kita tengok kertas ni dia ada folding. Betul? Ya. Tapi untuk yang apa nama ni Samsung tu, yang kesan lipatan, yang ini tak ada. Oh. Dia memang terus flat dan memang kita rasa macam ni betul ke boleh lipat? Fold? Ha. Oh. So Samsung memang kaki lipat betul. So lagi apa yang menarik? Dan look dia pula dia guna macam konsep iPhone X. iPhone 10. Yes, kan? Betul. Samsung ni. Samsung ni. Tak ada identiti. So asasnya sekarang ni bateri dia 4.3 kmh, which seriously. Is yeah, so maksudnya sekarang ni agak lama kita boleh play around. Whoa. Dengan 12 gig RAM and starting from 512 apa nama tu memory. 512. So anda takkan mengalami masalah tak cukup memory ah. Selfie lah, selfie muka, selfie ketiak habis semua. Tak ada masalah. Takkan habis. Starting from 512 gigabyte. Apple tolong dengar. Tolong dengar Apple. Tolong dengar. Yes, tolong please. So itu dia harga dia dalam 6000 bila dia release bulan April ni. Okay, memang harga Yahudi. Memang harga Yahudi lah. Tapi sebenarnya tak se-Yahudi satu lagi apa smartphone yang saya akan share nanti. Which is apa Xiaomi. Sama juga foldable. Okay. Tahu harga dia berapa? Berapa? RM10,600. Woi! Woi! Kau nak jual telefon kan jual motor. Itulah dia. Kira telefon tu kalau pakai tu boleh jadi skateboard ah. Boleh jadi skateboard ah. Boleh jadi pelempang kawan apa kan. Boleh jadi motor ah. Boleh jadi selama air tak rosak ah 10,000. Selama tak rosak. Berapa banyak kidney saya nak kena jual. Itu Yahudi tengok pun takut. So anyway, cuba korang komen sama ada korang minat ataupun tak this kind of smartphone. And adakah korang nak spend sampai 10,000 hingga ke 6,000 ke 10,000. Ya, Mawardah Salihah kata, fuh, best ni. Saya tak tahu dia kata best pada yang 10,000 ke yang atau 6,000. Best pada saya. Alright. Okay. Selesai yang tu? Dia memang tak sabar. Tak, cuma nak bagi tahu kenapa kita sebut gadget. Sebab dalam segmen ni kita akan review bukan hanya toys tapi kita akan review gadget. Dan this is the beginning. Yes. Beninging. Apa? Beginning. And the beginning. Beninging. Beginning. Yes. Okay. So apa toys kita nak review hari ni? Okay, sebelum kita review toys hari ni, kita nak orang kata tu bagi laluan kepada penaja kita. Correct. Yes, pada Man Cave Cafe and Collectibles. Thank you very much. Mr. Wong. Mr. Wong, thank you very much. Sebab kita hari ni akan unboxing. Macam biasa. Toys yang tak masuk lagi Malaysia. Betul. Tapi kita adalah makhluk yang pertama eksklusif.
Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Yang about seeing this toys. Toys. So roll it. Man Cave Collectibles. Oh okay. So Man Cave tak ada. Man Cave tak ada. Oh dah masuk okay. dalam apa next. Dalam gua. Okay. Alright, apa. So sekali lagi thank you to Man Cave. Yes. Jadi apa toysnya? Kita bagi kotak dulu. Oh okay. Tunjuk kotak dulu. Allah, kotak tadi eh. Kotak dia pun dah berat dah. Ya Allah. Letak sini eh. Okey. Letak sini. Duduk sini. So ini dia Hulkbuster 2.0. Yang di apa keluarkan dia debut di Avengers Infinity War. Yes, dan juga ini walaupun nama Hulkbuster, dia bukan apa Bus Hulk. Dia sebab Hulk yang pakai. Hulk yang pakai. So asasnya dia tak adalah kata Hulkbuster, tapi dia been busted by the aliens. Yeah, been busted by the aliens. So ini dia punya kotak dia. So macam biasa, ini line daripada Infinity War. So of course kita boleh nampak macam dia biasa punya. Kita buka macam dia. Tada! Beza dia, dia besar. Dan bila kita buka, yes. Bila kita buka, ada mikrofon. Okay. Bila kita buka, ada span. So span ni, kita kata ini complimentary stock selama 2 tahun untuk isteri-isteri kat rumah untuk pakai untuk lap pinggan. Okay. Kau jangan weh, dia buat sungguh mampu. Allah terbalik lagi. So ini dia Hulkbuster dia. Aksesori dia kita akan dapat dua tangan. Dua tangan, itu je. Yang lain semua ada dekat Hong Kong lagi. Tak adalah. Okay, sekian okay. Nak kasih. So ini dia, tolong letak ke tepi. Okey. Ni semua ni lah. Ni dia. Ya, yeah, okay. Ni dia. So sebesar alam ini. Maka mainannya macam mana? Okey. So yang span tu pula kita boleh buat untuk bantal ya. Kalau siapa nak. Okay, so ini dia. Wow. Harap Mr. Wong tak tengok. Yeah, so asasnya ini apa yang beza dengan Hulkbuster 1.0 ialah yang ni dia apa power pose. Okay, untuk makluman korang lah. Hot Toys dia menghasilkan toys dalam bentuk banyak version. Ada yang biasa. Right? Biasa-biasa. Dia panggil MMS. Apa? Movie... Masterpiece. Masterpiece. Right? Mana datang S? Oh, series. Movie Masterpiece series. So, dia akan ada nombor siri. Biasanya plastik. Yang kedua, dia panggil diecast. Yes. Which is besi lah. Dan yang ketiga, dia panggil 1.4. Yes. Quarter scale. Dia tinggi lah. Yes. Dan yang keempat, dan kesemua tu, yang tiga-tiga tu, articulated. Bergerak tangan, DX, jari, DX. Kepala. DX. DX ni... dia kira macam the premium untuk movie masterpiece. Yes. So contohnya kalau macam Batman daripada MMS, biasa je. Tapi yang apa DX ni mata dia boleh gerak, mulut dia boleh gerak. Boleh gerak, mulut tu boleh tukar. Mulut boleh tukar. Right. So gitu. So ada satu, dan kesemua tu articulation dia boleh gerak mata, jari, tangan, lutut, peha, semua. So kalau macam dalam movie, kita takkan boleh nampak Batman korek hidung. Kita beli benda tu, kita boleh buat dia korek hidung. Okay, cumanya satu lagi dia panggil power pose. Power pose, yes. Power pose ni ialah dia pose dengan powerful. Sebab apa powerful? Dia tak boleh gerak. Dia aku tak faham kan? Power kot celah mana. Dia gerak je ni. Ni je lah. Gini je lah. Nampak? Itu je. Lepas tu ada lah sikit sini. Adalah sikit. Tu je lah. Lepas tu dia plastik. Yes. Tapi yang menarik ni dia light up. Light up. Okay, cuba baca bismillah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. So dia punya light up ni ada lebih daripada 10 point. Point. Kat belakang pun ada. Kan, jadinya kalau macam rumah tak ada elektrik apa ke, just beli benda ni boleh menerangi satu rumah. Dan tadi adalah aksesori kita boleh tukar. Dan dia punya Swiss belakang ni boleh cabut. Boleh cabut. Ya, saya cuba sebab dia macam ketat sikit, biasalah. Okey. Gitu ke mak kau? jangan. Okey. Alright. So dia guna bateri triple A yang mana kalau biasanya kita akan pakai bateri bateri jam tu kan? LR something semua kan. Oh, alhamdulillah. Triple A. So kalau beli dekat kedai-kedai 7E ke apa ke tak ada masalah. Kedai runcit mana boleh. Okey. Now, okey, power post ni kelebihannya ialah kita tak kena post lah sebab dia dah post. Dia memang dah pre-post already. Cumanya tu jelah.
compared to Hulkbuster 1.0. Alright, so ini okay. Bila tengok cara angkat tu pun, yang ni selamba je. Ah, tadi angkat tangan sebelah je. Dumbbell. Tapi yeah, yang ni tangan sebelah memang tak. Memang patah tangan. So, sebab apa? Ini bukan power push. Ini mampus. See? Boleh gerak kan? Boleh gerak. Ini pun boleh buka. Yes. Kan? Yang nak buka sangat lagi nak pasang suit. Kan? So ini beza dia, right? So power post dia tak boleh articulate. Yang biasa dia ada articulation. Yes. So pada siapa yang sebenarnya memang agak logik lah bila dia buat macam ni, sebabnya kita dah ada experience dengan Hulkbuster 1.0. So kita sebenarnya walaupun dia banyak articulation, tapi kita tak buat Allah, banyak articulation pun. Tak larat. Berat. Okay. Berat. Right? So mungkin Hot Toys dia buat research, orang yang beli Hulkbuster dia tak buat banyak post pun. So alang-alang dia buat gini lah. Ya. Yeah. So sama ada Hot Toys buat research ataupun dia audit, dia rugi banyak. Dia buat benda ni, dia untung lebih sikit. Kos rendah. Kos rendah. Tapi harga dia Yahudi jugalah. Kan? So harga dia kalau pre-order lebih kurang dalam 1.6, right? 1680. Ya, yeah, 1680. Dan value dia sekarang dah 2000. Around 2000. Yes. Untuk mendapat post bodoh lagu ni. Post bodoh lagu but ni betul. But untuk die hard fan Iron Man, it is a must, mesti milik untuk melengkapkan koleksi Infinity War kita. Yeah, so benda ni kena ada, ataupun siapa yang minat Iron Man, belilah. Dan kalau orang yang dah pernah beli sebelum ni Bruce Banner, itu versi yang apa, Avengers first movie tu. Okay. Sangat sesuai. Yes, sangat sesuai. Cumanya kelemahan Hulkbuster 2.0 ni kita tak boleh buka sini. Tak ada so, apa. Tak boleh masuklah. Berbanding Hulkbuster pertama. Ni banyak benda boleh buka ni. tapi tak buka tu malah. Gitu. Okay. So this so, is yeah, Hot Toys. Ya, yeah, nyah ke sana. Cerita dan untuk makluman, Hot Toys ni adalah the leading company yang menghasilkan collectible toys. Yes. So, ada satu lagi. Anyway, siapa yang tanya ni, berat dia lebih kurang dalam 1 kilo lah. Berbeza dengan apa nama tu, kita punya Hulkbuster 1.0 tu. Betul, berat kilo? 8 kilo. Beza 7 kilo. Ni dalam kilo lebih lah macam tu. Okay. Dan selain pada Hot Toys, bagi mereka yang tak mungkin tak berkemampuan beli Hot Toys, dia akan beli satu lagi yang lebih kecil tapi kualiti dia boleh tahan, iaitu King Arts. King Arts. Okay. Di mana King Arts ni yang menariknya lah, dia juga boleh tereng. Tada. Okay. Ada kepala lagi. Boleh buka ni. Okey. Boleh buka ni. Ini boleh buat kitchen Buka ni. Ini. Kedip. Kedip. Kan. Tuan dia buka lah, saya pun sendiri pun tak tahu nak pasang macam mana. Nak buka macam mana. Ooh. See? So, dia ada Mark 43 kat dalam ni. See, nampak yang ni. Compartment dia ni pun ada lighting. Ya, betul. Sini lah. Can you see? Yes, kita boleh nampak pinky hand Iron Man. Dia getah kan. So, this is Mark 43 dan dia punya articulation pun sangat best. And sebenarnya, lebih best daripada Hot Toys. Daripada boleh kangkang, boleh gerak. Even tangan dia ni pun boleh, apa, dia punya armor ni pun kita boleh cabut. I mean kita boleh buka and jangan cabut at. Buka. See, jari dia boleh articulated. Yes. And cuma saya kena bagi tahu lah, kelemahan besar King Arts ni ialah sistem penjualan dan sistem PO dia sangat teruk. Berterabur. Even kalau tanya seller-seller toys di Malaysia ni, XL ke Toy Wiz ke apa lagi, even Oscar, ramailah kalau sebut King Arts, betul. So the only company yang istiqamah menjual barangan King Arts ialah toypanic.com. Dan saya beli ni daripada Toy Panic. Dan sebenarnya insyaAllah dalam mungkin minggu depan Hulkbuster, kita akan unboxing satu lagi poster Hulkbuster juga versi 1.0, tapi better damage. Yes. Dan dia ada something yang korang kena tengok. Yes. Dia okay, clue dia pertama extra hand. And another clue sweet, is okay, lampu dan depan ni boleh dibuka tanpa kita buka. Dan tak ramai yang ada, cuma golongan bangsawan je yang mampu beli. So kalau korang nak tengok, korang kena tonton next
week episode of apa nama tu? I mean it is show. Okay, itu King Arts. Yes. Now kita nak unbox. Okay, yang ni biasanya harga dia jauh lagi murah daripada Hot Toys. Aha. Jauh lagi murah daripada King Arts. Aha. Dan jauh lagi mahal daripada Toys R Us. Wait. Okay. So, saya berikan awak kelebihan untuk meng-unboxkan ia. Yeah, so ini satu lagi Hot Buster version yang versi kecil. Kalau macam kata Hot Toys 1.6. Okay, Hot Toys 1.9. Ini 1.12. Ini 1.12. Okay. So we have a variety of Hot Buster yang sesuai untuk siapa sahaja yang collect in any scale lah. Yeah. Alright, so ni dia. Oh, memang quite secure dia. Dia punya packaging jauh lagi baik daripada Hot Toys. Yeah, premium and secure. Even dia punya kotak ni styrofoam ni pun yes. Still ada apa embed dengan Avengers and Hulk Buster punya. Dan dia bukan polystyrene bodoh. Dia bukan bodoh punya. Ada lagi. So ini dia. Alright. Wow. Kita buka. Wow. Okey, untuk makluman, Hot Toys, King Arts semuanya plastik. Yes. Tapi SHF ataupun SH Figure Arts diecast. Diecast maknanya besi, bro. Besi. Oh my god. Ya, awak tak ada ke? Ha? Kan dah kata ni untuk bangsawan je. Saya okay, so dia punya articulation untuk 1.12 ni amazingly dia sebenarnya terbalik tau. Dia sepatutnya bila kata 1.6 dah besar, maksudnya articulation tu lagi power. Patut lagi power. Tapi kan? Tapi ini terbalik. Maksudnya 1.12 yang kecil ni dia punya articulation dia way better daripada apa yang gerabak besar semua. Dia boleh buat pose, dia tumbuk dengan hook. Ha. Kan. Alright. So yes. Wow. Ha, even dia punya tangan ni pun kita boleh gerak-gerak dengan lagi bebas. Ha, sebab dia punya articulation tu is actually flexible. Alright. Dan untuk SHF ni memang ramai yang mengaku SHF ni lebih kurang macam kata the smaller scale of Hot Toys. So yes, korang boleh bayangkan dia punya kualiti dia macam mana. And dia punya orang kata tu finishing dia. Itu saya suka. Malah kalau kita tengok yang version Iron Man yang Mark 1, 2, 3 sampai lah ke berapa kan. Dia dah mula ada head sculpt tu memang sebiji macam Robert Downey Jr. AKA yes. Tony Stark. Yes. Semua kan. Even Black Widow, ada yang kata SHF punya version lebih accurate to Scarlett Johansson berbanding Hot Toys. Yes kan? Betul. Dan juga macam sekarang ni contohlah apa action figure daripada SHF ni, diorang dah siap ada custom baju seluar. Betul, boleh tukar. Boleh tukar. So kalau macam agak seksi sangat kan, kita nak tutup kan. Astaghfirullahalazim. Okey, tutup. Kita pakaikan dia baju ke apa ke, settle. Ya, yeah, correct. Yes. Dan cuma satu je kelemahan SHF, dia tak ada light up. Tak ada light up function. So tu masalahnya. Ada satu lagi company yang buat Hulkbuster juga, which is 1.12 scale. Yes. Tapi dia ada light up. Comic Cave, is it? Comic Cave, yes. Dan Comic Cave yang saya PO tak sampai lagi. Tak sampai lagi. Itu masalahnya. Kan? So mungkin tahun ni, mungkin tahun depan dan tak bila pula. Wallahualam. Tak tahulah, mungkin Comic Cave ada dapat cahaya. Kan? Entah, tak tahulah. Saya nampak dia punya articulation. Aha. Kan? Lagi macam dynamic. Lagi possible, yes. Lagi yes, flexible and dynamic berbanding dengan apa King Arts and juga Hot Buster. King Arts articulation better than Hot Toys. Yes. But SHF better than King Arts. Yes. So what's your choice? Yep. Yeah, nak beli yang mana satu, tapi just nak remind pada siapa macam tiba-tiba teracun kan. Oh my god, bestnya Hot Buster ni semua. Maafkan kami, harga dia memang dah harga Yahudi sekarang ni. Sebab orang dah start orang kata appreciate dia toys ni dia macam barang property lah. Makin lama makin harga dia naik. Yes. Okay, so kita ada alright 1 minute to go. Yes. Art, anything nak pesan pada penonton? Ya, saya nak mengucapkan tahniah kepada Black Panther kerana menang anugerah Oscar.
Tiga. Tiga. Alright. Tanya. First time ever movie daripada comic base. Yes. Yang menang anugerah Oscar. Yes. Malah Avengers Infinity War juga nominated untuk best picture ke best visual. Yes. Right. So tercalon tu pun saya kira dah power dah. Yes. That mean they didn't freeze. Dan bercakap tentang award. Macam Art sebut dalam your Facebook. Buat pertama kali pengacara rancangan agama, which is yours truly, kan, tercalon dalam top 20 untuk kategori host meletup. Yes, anugerah meletup era 2018. Yeah. Pengundian sudah pun dibuka sampailah ke 8 Mac. Anda boleh mengundi hari-hari. Hari-hari ya, bukan hari, boleh hari. Sila undi hari-hari. Sebab ada member saya, aku dah undi dah. Bila? Ha. Minggu lepas. Woi, undi hari-hari. Hari-hari. Terima kasih, tapi hari-hari. Hari-hari. Sebab sekarang ni pressure sikit bro. Sebab yes, saya punya nama sebelah Alif Sata. Yes. Alif Sata 4%. Yes. Aku ni dah 2 minggu dah 1%. Tapi pada saya it's much better daripada macam ada beberapa pengacara nama besar tapi still kosong. Ya. So you are way better actually. Alhamdulillah. Duit nanti bayar. Cumanya saya bagi tahu kat Art, if I am to be nominated dalam top 5, pertama saya akan bawa my supporters lah. Yes. Yang kedua di red carpet saya akan berjalan bersama Iron Man. Akan berjalan dengan Iron Man. So kita nak tengok benda ni jadi betul-betul dekat skrin pula, dekat TV. Yeah. So siapa you yang must make sure it is can yes, be a reality. Please support dan kita nak, orang kata tu, kita nak make it happen. Satu, pengacara Islamic top 5. Dan ini yang kedua, Tazkirah Malam Jumaat. Tazkirah Malam Jumaat program. Cara mengundi ada menutup di skrin anda. Anda yes, boleh pergi ke www.anugerahera.com.my. Yes. Dan boleh cari kategori host meletup. Yes. Right? Dan untuk undi tu dia ada satu link, dia tulis log masuk. Yes. So log masuk tu daftar masuk Facebook je. Melalui Facebook anda, simple one je. One click settle. Alright. And undi host meletup itu dan juga program meletup itu Tazkirah Malam Jumaat. Malam Jumaat apa? Tidur. Buat bini malam ni? So sebenarnya saya tak teruja sangat ambil dia top 5, tapi saya nak tengok Iron Man dekat dekat pet. Sebenarnya kan? Tak adalah, kita support kawan-kawan kita, kita support Amir Idris. Dan satu lagi, next week Captain Marvel. Jadinya untuk kita punya apa nama tu, kita punya di Amir Idris Show, mungkin kita akan talk a little bit about Captain Marvel as well. Correct. Kita ada juga movie review. Yes. And ada orang tanya, tahun ni akan buat lagi tak a movie Day Out, Day Out with Amir Idris untuk Avengers Endgame? Jawapannya yes. Yes. Bila kita akan buka? Tunggu. Yes. Right. Okay. Anyway, thank you very much untuk semua yang tonton kita punya unboxing pada hari ini, Simon Hobby. Dan minggu depan jangan lupa kita akan jumpa lagi dengan something yang way better daripada Hotbuster ni. So stay tuned. Alright. So thank you very much, Art. Thank you very much, brother. Right.